sekarang kita nak bersemayam subuh di Masjid Nabawi. Okey, ini suasana di dalam Masjid Nabawi ya, pada waktu subuh. Okey, ini bumbung Masjid Nabawi ya. Bumbung ni boleh terbuka. Kita tengok sekejap lagi. Bumbung ni akan terbuka lepas waktu syuruk. Kira-kira pukul 6.30 hingga pukul 7 pagi. Menandakan hari dah siang. Tetapi bukan semua tempat atau bukan semua bahagian bumbung yang boleh terbuka. Hanya setengah bumbung sahaja yang boleh dibuka. Untuk mengelakkan daripada kesesakan sebab tu balik daripada solat subuh, digalakkan kita iktikaf dulu di Masjid Nabawi, dan bila suasana tenang kita bolehlah keluar. Okey, payung-payung ni akan ditutup selepas waktu subuh, kira-kira pada pukul 6.30 atau pukul 7, dan akan dibuka semula selepas solat asar. Assalamualaikum.